Dan ini adalah filter racing saiz 48, 42 dan 35mm lah kita boleh dapat kat situ. Hai tuan-tuan dan puan, hari ni kami nak bawakan satu merchandise terbaru daripada YouTube channel Wan Rizwan Rise biasa. Tuan-tuan dan perempuan, kepada yang berminat boleh terus kontak kami, okey, dan support daripada tuan-tuan dan perempuan akan menyebabkan kami lebih bersemangat untuk membuat video baru kami setiap hari selepas ini. Okey, tuan-tuan dan perempuan, stay tune dengan YouTube channel kami untuk lebih banyak giveaway. Jom kita tengok video kita hari ini. Dan ini adalah filter racing saiz 48, 42 dan 35mm lah kita boleh dapat kat situ. Customer yang order kat Shopee, terima kasih bosku. Dan ini adalah block racing Wave125 saiz 60mm beserta dengan gasket head copper. Okey, gasket top lah. Okey, tapi gasket head dia diberikan kat situ adalah gasket head copper. Satu set daripada Ashuka. Thank you bosku.